Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak Ustazah hari ini? Okey, anda bersiaran bersama dengan saya, Ustazah noraini SMK Pulau Serai, Dungun, Terengganu. Jadi, sebelum Ustazah meneruskan uh, pembelajaran kita pada hari ini, uh, marilah kita lihat dahulu apa yang kita nak belajar pada hari ini. Okey, anak-anak. Okey, yang kita nak belajar hari ini ialah Uh, tajuk um, istinja suatu tuntutan um, bidang fiqh untuk tajuk pendidikan Islam bagi tingkatan 1 sukatan terbaru KSSM. Jadi sebelum kita meneruskan anak-anak boleh merujuk uh, buku teks muka surat 113 pelajaran yang ke-20. Okay, kita lihat terlebih dahulu standard kandungan untuk tajuk ini. Yang pertama 4.4.1 menyatakan pengertian hukum dalil nakli serta alat-alat istinja. Kemudian 4.4.2 menjelaskan kepentingan beristinja. Okey, seterusnya kita lihat satu persatu uh, tajuk yang nak kita belajar pada hari ini. Yang pertamanya ialah maksud apa maksud istinja? Okey, istinja ialah perbuatan menghilangkan najis yang keluar dari kubur dan dubur ataupun bila kita dah buang air besar dan juga buang air kecil hendaklah kita membersihkannya jadi perbuatan tersebut dinamakan istinja. Okey apa hukum istinja? Istinja hukumnya adalah wajib. Sebagai, Okey sebagaimana dalil daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu uh, dia berkata uh, kan Nabi sallallahu alaihi wasallam jika keluar hajatnya ajiu ana wa gulamun ma ana idawatun mimma in yakni yas hadis ini diriwayatkan oleh bukhari Okay maksudnya jika nabi keluar untuk qada hajat maka aku dan budak suruhanku akan membawa sebeji bekas yang berisi air supaya baginda boleh beristinjak dengannya jadi di sini menunjukkan bahawa Rasulullah beristinjak dengan menggunakan air. Okey, mari kita lihat. Seterusnya, alat-alat istinjak. Yang pertamanya ialah air mutlak. Okey, contoh air mutlak ialah uh, air baik, air hujan, air sungai, air laut dan sebagainya. Kemudian, contoh yang kedua, bahan-bahan kesan iaitu... Um, tisu kertas, daun-daun kayu kering ataupun kulit kayu dan juga uh, kain. Okey, kita lihat juga bahan yang haram digunakan untuk bersinjak yang tidak boleh digunakan untuk beristinjak, iaitu yang pertama kertas ataupun apa-apa uh, yang tertulis padanya ayat al-Quran. Okey, yang kedua, bahan-bahan yang dihormati contohnya makanan Kemudian benda-benda yang bahaya, contohnya kaca. Kemudian benda-benda yang bernajis seperti tahi binatang yang kering. Kemudian benda-benda yang bernilai, yang berharga, contohnya emas, perak dan sutera. Okey, kita lihat seterusnya apa kepentingan beristinjak ni. Okey, kenapa kita perlu sangat istinjak? Okey, istinjak perlu kerana apabila kita beristinja ibadah kita akan sah bila ibadah kita sah solat kita pun diterima oleh Allah Subhanahu taala jika sekiranya kita melakukan ibadah solat tetapi tidak beristinja maka solat tersebut tidak tidak sah okey yang kedua jauh dari penyakit yang bahaya contohnya penyakit kulit okey yang disebabkan oleh najis yang ada pada kubur ataupun dubur yang seterusnya penyakit ini akan membawa kepada penyakit yang lebih mudarat contohnya kanser kulit dan sebagainya kan. Okey kemudian yang ketiga akan mendapat pahala. Okey amalan yang kita buat berdasarkan kepada apa yang Rasulullah buat dinamakan sunnah Rasul maka kita akan mendapat pahala. Dan yang keempat jauh daripada seksa kubur tidak akan diseksa dalam kubur kerana telah beristinja dengan dengan betul. Yang terakhir sekali. Okey, pastilah kita akan berasa selesa apabila kita beristinja. Okey, jika sekiranya kita tidak beristinja, dia akan meninggalkan bau yang busuk dan sebagainya menyebabkan rakan-rakan kita pun tidak selesa bergaul dengan kita. Okey, kita lihat seterusnya cara beristinja. Okey, cara yang pertama dengan menggunakan bahan kesat tadi. Okey, saya ambil contohnya batu bagaimana caranya Okay. bersihkan tempat keluar najis dengan menggunakan tiga biji batu. Ataupun jika sekiranya ada sebiji batu pun boleh yang mempunyai tiga permukaan. Dan bersihkan ataupun sapu sehingga yakin bersih. Kemudian cara yang kedua ialah dengan menggunakan air mutlak. Okey, caranya basuh tempat keluar najis dengan menggunakan air mutlak sehingga yakin, betul-betul yakin dah bersih. Okey, kemudian yang ketiga ialah dengan menggunakan air mutlak dan juga bahan-bahan kesat ataupun dengan menggunakan air dan batu. Sebut betul-betul ya anak-anak, air dan batu bukannya air batu yang sejuk tu. Okey, bagaimana caranya? Bersihkan tempat keluar najis dengan tiga biji batu ataupun sebiji batu yang mempunyai tiga permukaan. Kemudian basuhlah dengan menggunakan air mutlak sehingga yakin bersih. Okey, Sazah nak tunjukkan di sini bahawa ketiga-tiga cara ini boleh digunakan untuk beristinja', tapi cara yang Sazah sebut yang ketiga tadi dengan menggunakan air dan juga bahan kesat tadi itu merupakan cara yang paling afdal untuk beristinja'. Okey, kita tengok sedikit adab qada hajat Okey, saya so dah bahagikan kepada tiga kategori sebelum, semasa dan selepas. Okey, sebelum warna merah. Tak tahan sangat dah ni. Okey, semasa, okey dah jumpa dah tempat. Okey, selepas lega. Alhamdulillah. Okey, seterusnya kita lihat adab sebelum qada hajat. Tidak membawa masuk sesuatu yang mulia, contohnya ayat-ayat Quran. Dan memakai selipar serta menutup kepala. Kemudian membaca doa sebelum masuk ke tandas dan melangkah dengan kaki kiri. Okey. Yang terakhir ni yang ni Ustazah nak tekankan di sini, anak-anak Ustazah -anak, jagalah aurat kita sehinggalah kita sampai betul-betul ke tempat buang air barulah kita buka kita punya pakaian supaya tidak dapat dilihat oleh orang lain. Jangan satu kilometer sebelum sampai ke tandas, dah siap-siap buang seluar, dah siap-siap buang kain. Okay. Ini akan mendedahkan aurat kita kepada golongan ajnabi. Okay. Seterusnya, adab semasa kodoh hajat tidak memegang kubur ataupun dubur. Okey, bukan tak pegang, tak pegang dengan menggunakan tangan kanan. Okey, boleh pegang, boleh sapu dengan bersihkan dengan menggunakan tangan kiri. Okey, seterusnya aa, tidak bercakap-cakap ketika sedang membuang air. Okey, tidak tanya rakan sebelah. Eh, awak dah siap ke? Saya dah siap dah ni. Awak belum siap ke? Okey, jangan. Okey, kita naklah diam ketika sedang membuang air besar dan Pilihlah tempat yang tidak uh, menjadi laluan orang ramai. Okey, ataupun tempat berteduh orang ramai. Dekat pondok, kita pun pergi buang air besar di situ. Okey, tak boleh. Okey, dan jika sekiranya kita dapati ada lubang di tanah, okey, jangan buang dalam lubang tu. Tidak membuang air di tempat yang dilarang, contohnya lubang tu. Kerana dalam lubang tersebut, kemungkinan ada hidupan lain, ada haiwan lain kan? Mungkin dalam tu ada biawak dan sebagainya. Kemudian beristinja dengan sekali ataupun dua kali ataupun tiga kali. Okey, bersihlah sehingga yakin bersih. Dan akhir sekali ingat selepas dah guna tandas mesti bersihkan seelok-eloknya supaya tandas tersebut boleh digunakan oleh orang lain dengan selesa. Okey, jangan lupa flush lepas guna tandas. Okey, berikutnya Adab-adab selepas qada hajat. Okey, dah selepas qada hajat, keluar dengan kaki kanan. Kemudian bacalah doa keluar tandas. Okey, auzubillah minasyaitanirrajim, bacalah doa. Alhamdulillahillazi alhaba anni al'aza wa 'afani. Okay, maksudnya segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesakitan daripada aku dan menyehatkan badanku. Ya, jadi Alhamdulillah kita sihat. Bayangkan kalau tiga hari tak masuk ke tandas, tiga hari tak buang air besar, tiga hari tak buang air kecil, apa jadi pada kita? Mesti tak selesa kan? Mesti tak sihat. Okey, Seterusnya, saya rasakan untuk itu sekian dahulu. segala yang baik itu adalah daripada Allah Subhanahu SWT dan segala kelemahan itu adalah daripada kekurangan diri saya sendiri. Saya mengharapkan uh, pembelajaran kita pada hari ini mendapat manfaat daripada uh, apa yang telah kita belajar pada hari ini. Dan saya uh, mohon juga anak-anak supaya subscribe channel saya supaya saya dapat meneruskan uh, membuat video PDPC yang lebih baik lagi. Dan jangan lupa tekan butang loceng supaya anak-anak mendapat notifikasi apabila ada video daripada Saza. Okey, sekian dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi di lain siaran.